Okeylah, itu cuma warm up dia. Memang korang tak respon pun. Ha? Oh, dia dah keluar. Ha. Sementara kita nantikan J Sat macam mana? Okey hari ni? Sopa, alhamdulillah. Ha, dekat sikit, dekat sikit. Boleh hari ni? Boleh, boleh. Wah, memang anda berpakaian kasut putih, seluar putih. Bagaimana? Ada harapan tak menjadi juara? Kalau kita nak kira harapan, terserah pada pengadil kita. Cik Mahdi Muhammad, penyanyi yang terkenal. Amboi. Zaman 60-an dan Junaid Naim Amin, siapa tak kenal. Penyanyi lama kita. Kita harus menghormati beliau. Ya, okey. Sudah sedia? Baik, kita beri tepukan kepada peserta kita yang pertama. Saya beri tepukan kepada M. Saha. Dulu aku di kita yang pertama iaitu M. Sat. Terima kasih Encik M. Sat. Terima kasih. Sama-sama. Ya, terima kasih. Tepuk kaki tangan kepada beliau. Terima kasih. Ya, terima kasih. Baik, kita teruskan dengan peserta kita yang kedua iaitu Encik